Assalamualaikum. Hari ni cikgu nak imbas semula apa itu kenderaan darat dan kenderaan di air. Adakah anak-anak faham? Kenderaan darat bermaksud kenderaan yang boleh bergerak di jalan raya. Ia juga mempunyai roda. Contohnya, kereta, basikal dan juga lori. Manakala kenderaan di air pula bermaksud kenderaan yang boleh bergerak di atas air dan tidak mempunyai roda. Contohnya, sampan, kapal layar dan juga raket. Sekarang, cikgu nak anak-anak kenal pasti yang mana satukah kenderaan di air. Adakah kereta, sampan, basikal atau motosikal? Apa ya? Sampan, betul. Pandai. Kita lihat gambar yang seterusnya. Adakah bas, van, motosikal atau kapal layar? Apa ya? Kapal layar. Pandai. Yang ini pula, yang mana satukah kenderaan di air? Adakah beca, bas, kapal atau kereta? Kapal. Betul. Hebat. Yang ini pula, manakah kenderaan yang boleh berjalan di atas air? Adakah raket, beca, lori atau kapal selam? Jawapannya, raket dan kapal selam. Hebat. Gambar yang seterusnya, adakah lori, kayak, feri atau motosikal kenderaan di air ya? Jawapannya ialah kayak dan feri. Betul. Tahniah anak-anak.